Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya dah Haikal daripada wikicara.org. Hari ini saya akan kongsikan satu lagi cara, iaitu sebenarnya permintaan daripada pembaca dan penonton YouTube channel saya, iaitu cara membeli di eBay. Okey, jika anda belum buat akaun di eBay, anda boleh masuk ke ebay.com.my ataupun ebay.com. Jika anda di Malaysia, ebay.com.my, anda boleh buat akaun di sana. Anda perlu isi nama, email dan password dan verify akaun lah. Kemudian anda boleh log in kepada akaun anda. Okay, ini adalah paparan ebay.com.my. Saya telah log in. Okay, bila anda log in, ini adalah paparan yang anda dapat lihat. Okay, macam mana nak beli dari eBay? Secara umumnya, membeli di mana-mana laman e-commerce pun samalah. Apa yang kita perlu buat adalah perkara paling penting adalah kita nak tengok seller punya rating dan juga review daripada pengguna lah. Itulah dua perkara yang memang penting untuk membeli daripada mana-mana laman e-commerce. Okey, sebagai contoh saya nak beli kamera ataupun sport kamera lah, kamera kecil lah. Okey, contohnya ialah saya nak beli kamera, memang saya nak beli kamera macam ni lah, maksudnya action camera, sport camera. Okey, jika kita lihat sini, dia listkan semua. Kita boleh pilih pakai all listing, auction, buy it now, atau kita boleh sort by ini semua ni, tapi tak ada carian untuk top seller lah. Kenapa kita nak beli top seller? Sebab hampir semua top seller adalah seller-seller yang boleh dipercayai lah. Untuk mengelakkan daripada tertipu daripada pembelian online, kita perlu cari top seller lah. Okay, macam mana kita nak sort by top seller? Okay, kita scroll bawah sikit, kita boleh cari more refinement. Okay, kita boleh cari by seller. Kita boleh tulis eBay top rated seller. So kita tekan go. Okay, so dia akan search by top rated seller only. So daripada 3000 tadi tinggal 1800. Result lah. Okay, sini kita boleh tengok lah semua top rated seller. Dan saya agak berminat dengan yang ni lah sebenarnya, Zcam ni. Kita tengok kemudian. Okay, so kita tengok ni semua ialah top rated seller. So anda boleh pilih mana-mana top rated seller yang anda rasa selesa. Okay, kita tengok satu tadi. Saya tengok ni top rated seller Camwell.my. Dia dah ada 273 feedback score lah. So, kita boleh tengok sikit feedback score dia. Okay, ini adalah seller yang untuk item yang tadi tu, kamera tu. So kita boleh tengok sini, dia ada 273 feedback score. Lepas tu dia dah ada 87 positive rating, 0 neutral dan 0 negatif untuk 12, untuk dan jangka masa setahun lah. Dan dia dah member since 2013 lah. Tengok feedback rating dia, ada banyak lah. Semuanya 5 star. Ini adalah antara review-review daripada pembeli. Kita boleh tengok lah. Fast deliver, very fast, quality is good. Okay, fast shipment. Okay, ni nanti item yang dijual. Okay, jika anda dah selesa dengan seller ni, anda boleh buat comparison dengan laman web lain macam Lazada ataupun Muda ataupun
Eleven Street dan lain-lain lah untuk tengok harga pula lah. Tapi jika anda rasa okey dengan harga ni, anda boleh terus membuat pembelian lah. Anda boleh tekan, boleh terus tekan buy now. Kaedah lah. Nama melalui PayPal. Send tu kepada alamat anda. Dan pastikan barang yang anda nak beli tu betul lah. Okay, saya belum nak beli dulu. Walaupun saya sangat berminat dengan kamera ni. Tapi insyaAllah akan datang saya akan beli lah. Untuk kali ini saya tunjukkan cara untuk membeli di eBay. Sekiranya anda ada apa-apa masalah, anda boleh komen di ruangan bawah. Ataupun jika anda nak kongsi apa-apa maklumat pasal eBay, anda boleh juga boleh kongsikan di ruangan di bawah lah. Okey, apa pun jangan lupa untuk rajin-rajin datang ke blog saya di www.wikicara.org dan subscribe YouTube channel saya. Dan jika anda nak anda berminat, anda boleh tengok juga video berkenaan dengan cara membeli di Lazada dan juga cara membeli di AliExpress. Okay, itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.